Mana ni? Hah? Tak angkat lagi? Tak. Buka. Aku order hari Khamis, Jumaat ke, tak sampai Jumaat datang ke. Dia perlu kau lupa angkat. Tak boleh santai nak angkat lagi satu. Pergi makan war tu dekat dengan bus station tu. Bus station lama tu. Kau ingat satu kanan? Tahu bus station lama. Dalam tutup. Ya, aku nak pergi hantar ni kat posti jap. Later that same evening. Aku setu. Itu deh yang kita nak buat hari ini. Oh. Sat tayar bengkok. Hah? Tak ada. Tapi kenapa datang buang set je ni? Dia bukan selalu ni buka part dia. Dia tak buka part pun. Okay guys, assalamualaikum. Kita berjumpa lagi. Sekarang ni kita punya konten hari ni, inilah dia. Dia belakang. Bateri. Yang baru guys. Slow. Kemas. Tayar jadi nanti kak. Okay. Oh, main susah lagi lah Nat. Wah, itu dia abang kita punya basikal baru. Alamak, tayar satu tinggal. Ten de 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 de. Berkilat tu. Kita dah sampai kat rumah. Sekarang ni masa untuk unboxing. Sponsor by Track. Tak ada tipu. Tipu. Tak ada yang kata tu. Ada kot tapi aku malas cek. Oh, dia dah asal kat dia. Teng tenen tenen tenen. Kita angkat color ni sebab favorite color. Favorite color. Yeah. Cantik. Dia kalau baru beli kedai, barang semua cantik. Mana tak cantiknya? Okey, ni betul. Ni betul. Okey. Kita tengok dia punya part tau. Kadang-kadang kedai suka menipu tau. Tak ada, tak semua kedai. Oh, tak semua kedai. Okey. Semua kedai. Okey, tak semua kedai. Ni ada lagi ah? Oh, tak ada. Oh, tu ada depan tu. Sip tak. Nama kedai dia Velo Moto. Entah lah, main sebut. Bagus, cepat. Cepat. Dia punya delivery. Beli semalam, hari ni sampai. Okay, tak. Okey. Tak. Bukan semalam. No, salah. Tak apa. Aduh, ampit. Pisau tak ada. Kejap kita cek pisau. Biasalah, basikal baru kan. Dia kena grease tu, dia kena letak banyak sebanyak yang boleh. Untuk bagikan kita punya customer puas hati. Contohnya macam ni lah. Puas hati, tangan berminyak dah. Barang kat basikal ni semua standard untuk macam beginner, macam yang dah intermediate lah. Boleh. Tapi ni bukan macam extreme mountain bike. Tapi ni okey lah. Tu boleh tukar maybe. Tu buat cabut. Jom, pusing depan tu. Okey. Pergi kat gear balik. Oh, gear tak setting lagi kot. Gear tak setting lagi. Dah, masalah. Kita lupa buat tool kita. So kita pakai tool apa yang ada saja di sini. Sapi lah ni. Tadi macam macam ada terasa nak buat tool. Tapi lupa lah nak cepat yang pasal. So sekarang ni masalah dia, kita nak buka handle dia. Okay. Kita bersambung balik. Tadi masalah sikit sebab GoPro kita panas sangat. Sekarang ni tadi problem dia sebab handle ni dia tak straight kan. Sekarang kita dah bagi straight balik dengan tool DIY kita. Dia asalkan dia tak loose, sudah. Skru baru dia tak lurus, lurus pula. Loose. Tengok ni. Okey, mana aku tunjuk sini lah. Apa ni?
Okey. Inilah dia basikal track Marlin 5 kita. Kan kita abang kita punya. Kita kemas-kemas sikit apa yang patut. Basikal pun dah siap. Mana ugly? Ni. Biasalah basikal 700. 600 setengah api. 600 setengah dengar tu basikal 600 setengah. Ini begini nampak ni. Dia tulis Bon Traeger. Dia dah siap basikal, kita try kat depan pula. So macam mana result? Puas hati? Boleh ha. Cakap dia puas hati sikit, tak apa. Skill. Oh. Kita dekat sini tak boleh rempit motor, kita rempit basikal. Kan? Gear dia. Zobor dia okey, macam aku main lembut. Bagus dah basikal lama aku. Of course lah basikal, basikal baru mana tak bagus. Satisfied. Tada. Kalau siapa nak beli ke, boleh maybe lah tengok review. Sebelum nak beli sesuatu, tengok review. Kalau ada punya promoter dia okey, kita beli. Review dia okey, kita beli. Sometimes orang beli kat kedai tu pun bukan sebab basikal ni punya jenama. Sometimes orang beli sebab dia punya sales pandai bercakap, pandai servis. Orang beli. Okey, sekarang kita ada budak baru balik holiday. So, macam mana holiday? Saya nak 5 euro. Damn. Orang cakap pasal holiday saya nak 5 euro. Aduh, susah kau cakap muda macam jangan, ni. Jangan don't talk to Johan. He don't know. Saya nak 5 euro. Aduh, saya nak 5 euro. Saya cakap pasal macam mana bercuti. Saya bukan cakap pasal 5 euro. Aduh, Johan. Johan have no money anymore. Dah. So, dia tolak dengan basikal lama dia. Dua basikal lama dapat 300.5. So, dia tambah selebihnya untuk dapat basikal baru. Mana basikal gambar basikal lama? Nak tengok? Oh, nak tengok juga. Okey, jap. Kita kena tunjukkan penonton kita basikal lama dia macam mana. Basikal lama dia tak jauh beza, masih brand yang sama. Cuma brand sama, cuma macam apa nak cakap Cuma dia punya, macam dia punya version lah, update. Version dia update. Basikal lama. Basikal baru dia. So dia tak jauh beza. Harga tak berapa jauh yang baru punya yang mas tu beli. Ni 2022 punya. Ni baguslah kalau macam kalau anda ke apa tengah nak cari hobis baru ke nak mountain bike, ni basikal harga berpatutan le. Tengok apa kata pak sini juga. Macam aku tu kat mana ni kau? Kat sini. Cantik. Aku tengok semua dekat Google macam Google lah, how to take picture nicely. Dia macam kamera cantik ah. Bukan sebab gambar cantik, kamera cantik. Aku kasih kau edit sikit. Okay, detail untuk basikal. Detail ni 2020 punya version dengan 2021. Dia punya upgrade tak banyak le, tapi ni Marlin versus series
Marlin series. Okay, dia ada macam Marlin 3 sampai 7 kot atau 8. Body semua Marlin, Marlin series punya semua body sama, tapi kebanyakan dia orang upgrade dia punya part-part, tayar semua, gear, handle, seat. Ni tapi ni basic ah, harga harga 6.5. Kalau macam entry punya level punya biker, mountain bike nak start new hobby ke, ni bagus ke. Tak mahal, tak murah. Ya. Yeah. Harga berpatutan. Berpatutan, kualiti pun bagus juga lah. Dia basikal ni dia bukan kira pasal brand. Dia kira pasal accessory. Accessory is more important than brand. Brand ni orang kata brand ni sebab brand ni kadang dia besi dia lain. So macam track ni basikal dia bukan tak popular, popular track. Untuk kat Europe tak tahulah kat tempat Asia ke macam mana. So boleh cakap basikal ni version baru and murah untuk 2022 version. Orang cakap minggu depan lah. Minggu depan boleh. Sebab minggu ni kita nak pergi bercuti. So hari Rabu minggu ni ada orang nak tuk kereta. So sebelum bercuti, kalau orang-orang tu betul nak beli, kita jual. Lepas tu kat sampai sana kita beli kereta baru. So sebab aku jual kereta, macam jual kereta, kita jual kereta harga untuk beli next car pula. So macam contoh aku jual kereta aku RM2,000. So next car aku harga almost RM2,000 lah. So tak ada nak keluar duit, tambah duit sangat. Kalau tambah duit sekat 100 ke 200, 300 okey lah bagi aku lah. Sebab berpatutan. Aku jual kereta aku pun sebab nak cari 7 seat punya kereta. Sekarang kereta aku 5 seat. So tunggu 7 seat. Dapat 7 seat bukan sebab anak aku 7, anak aku ada 5 orang ke apa. Sebab sometimes nak buat anak buah anak saudara kan, kecil-kecil ni nak pergi mana ke, nak tumpang ke, senang kerja macam tu. Dan 7 seat pun berbaloi untuk waktu sekarang ni. Kalau orang kata dia punya space luas, kereta besar, minyak tak tahu. Okay. Ini dia. Kat sini aku punya hadiah ni. This is good, you know. Beli botol ni harga dalam dalam 1 euro. Where is it? Show me. Wait. For over here, let me show you. Okay. Ni nampak ni. We have a lot. 40 sen. So, dalam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dalam 8, kita ada 4 times 8. How much? 4 times 8 is 42. Okay, 42. Yeah. Itu dia, 42. But in the plastic. Oh, yeah. Ada lagi. Nampak tu, game plastik hitam. More yeah. Money. Good job. More honey. I think money. Oh, my money. I saw your YouTube video. No. Right, I was the first who liked and comment on your when Damian take his two down. Yeah, good job. Don't be like this and this. Then don't. Like. You like? Okay. Don't be like this girl. This girl don't know nothing. Always I before. Was the first one who liked. Yeah, you see that? It's my supporter, the number one. Now you can subscribe to Jeremy channel. Don't forget it, Jeremy channel. And what you do in your channel? I do gaming. What we do, you do? Yeah, gaming. Okay. Yeah. Gaming, and I go out sometimes. Okay, gaming. He play a lot of Fortnite, right? No. Then? Warzone. Then, okay. Don't forget to subscribe Jeremy channel. Okay guys, sekarang ni kita dah siap pasal basikal apa semua. Kita on the way nak balik dah. Kan basikal pun dah ada kat belakang tu. Dah steady and ready to go. So nanti next plan kita, kita pergi ride basikal pula. Panas? Panas. Sekiranya aku tak terlalu panas kat sini. Tak nanti sip. Panas sekali ini. Ini panas. Ini dia tulis 30 Celsius. Boleh masak ayam dalam kereta ni. So guys, ini kita sampai kat sini saja guys. Kita sekarang on the way balik guys, on the way balik. Ciao. Apa kita jumpa di video yang seterusnya. Okay, ciao, bye. Jangan lupa like dan subscribe.